Empat beranak disyaki pengikut kumpulan Global Ikhwan dilanjutkan reman bagi melengkapkan siasatan kes melupuskan bahan bukti berkaitan aurat Muhammadiyah dan Al-Arkam. Tahanan reman yang sepatutnya berakhir hari ini disambung tiga hari lagi bermula esok oleh Magistrate Kota Baru Rais Imran Hamid. Kesemua tertuduh bapa bersama tiga anak lelakinya itu ditahan Selasa lepas kerana disyaki menanam bahan bukti berkenaan di Kampung Panji di Kelantan. Polis ketika itu melakukan serbuan memeriksa kediaman pemimpin dan pengikut GISBH. Pemeriksaan lanjut polis menemukan puluhan buku ditanam di tepi sungai Pengkalan Datu di Kampung Panji. Turut diserbu pada operasi berasingan rumah amar dan sekolah milik GISBH di Gong Kulim Pasir Putih. Polis juga menemui pelbagai buku sama disembunyikan dalam stor rumah amal terbabit. Sejak Op Global dilancarkan, lebih 300 individu ditahan termasuk pengurusan tertinggi GISBH. 572 mangsa berjaya diselamatkan.